Auzubillahi minasyaitonir rojim bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wasahbihi ajmain alhamdulillah bersyukur pada Allah Subhanahu wa ta'ala pada pagi ini sekali lagi kita dapat bersama-sama dalam sesi uh, tafsir ringkas uh, daripada al-Quran InsyaAllah uh, kepada sesiapa yang ada bersama-sama dengan kita pada pagi ini uh, kalau ada bersama-sama uh, membawa Quran, uh, membuka Quran uh, maka itu adalah uh, lebih baik insyaAllah jadi pagi ini kita akan sama-sama membaca muka surat 404 insyaAllah eh. muka surat 404 daripada Al-Quran dan uh, pada pagi ini kita akan membaca Saki yang terakhir daripada surah Al-Ankabut Dan kemudian kita akan masuk pula selepas daripada tu Surah Ar-Rum insyaAllah Jadi kita dah dah habis eh, surah Al-Ankabut Insya InsyaAllah pada hari ini dan kita akan masuk kepada surah Ar-Rum jadi pada hari ini sebagai peringatan semula lah kan kerana kita telah nak habis ni surah al-qaburi. Ah surah al ankabut uh, ini adalah berkenaan dengan al-fitnah dan juga as-sabru al eh. iaitu uh, Allah Subhanahu wa taala uh, menyebutkan tentang uh, iaitu uh, dalam kehidupan kita sebagai seorang yang beriman sebagai orang Islam sebagai orang yang uh, menerima apa yang dibawa oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi kita Uh, tidak semestinya tidak akan menerima kesusahan di dalam hidup ini tetapi kita akan menerima kesusahan kerana itu adalah satu sunnatullah di dalam uh, alam ini iaitu orang-orang yang beriman orang-orang yang mengaku beriman dia tidak akan dibiarkan begitu saja tetapi mereka ini akan diuji oleh Allah subhanahu SWT dan ujian itulah yang dinamakan sebagai Al-Fitnah Al-Fitnah dalam bahasa Arabnya Ha, jadi dalam bahasa Arab al fitnah itu ertinya ialah cubaan dan apabila datangnya cubaan daripada Allah Subhanahu wa taala kepada manusia maka apa yang perlu dibuat oleh manusia sebagai orang yang beriman ialah dia mestilah bersabar jadi sebab itulah ada dua keyword di dalam surah ini iaitu yang perlu kita tahu iaitu al fitnah was sabru eh, jadi dan juga satu perkara lagi iaitu fitnah ini ialah tidaklah bererti ia adalah azab daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Ia bukan bala daripada Allah Subhanahu Wa Taala tetapi ia adalah cobaan. Ia adalah ibtilaq. Ia bukan bala. Hmm. Maknanya kalau ikutnya ialah uh, perkataan ini dia hampir sama kan iaitu al bala dan juga al ibtila. Ha, balak tu artinya ialah balak eh. kalau dalam bahasa Melayu ni ibtilaq itu ialah cubaan sebenarnya jadi insyaAllah Uh, itu adalah uh, kita katakan lebih kurang lah apakah yang di uh, tema utama daripada, daripada soal angkabut jadi insyaAllah pada pagi ni kita akan membaca daripada soal angkabut iaitu uh, muka surat 404 Auzubillahiminasyaitonirrojim ha Bismillahirrahmanirrahim. wa ma hazihil hayatud dunia illa lahwun wa la'ibat la wa inna ad-daral akhirata lahiyal hayawan law kanu ya'lamun sallallahu alaihi maksudnya Allah Subhanahu wa taala mula-mula menjelaskan di dalam permulaan muka surat 404 ni iaitu apa yang Allah Subhanahu wa taala katakan wa ma hazihil hayatid dunya wa ma hazihil hayatud dunya illa lahwun wa la'ibun iaitu Allah membuat penegasan Allah nak ceritakan nak buat satu uh, nak ubah mindset kita iaitu bila kita melihat kehidupan dunia ni ni kita akan bergeluman di dalam dia kita akan buat semua benda kadang-kadang untuk dunia ni ni kita kerja dunia umur kita ni pendek nanti kita belajar cepat-cepat kemudian kita belajar degree kita belajar dan sebagainya dan kemudian kita boleh kerja bila kerja boleh kahwin boleh kahwin ada pak anak hidup bahagia di mana hidup bahagia itu di dunia? Semua tu hidup di dunia. Jadi kita berusaha keras eh di atas dunia ini hanya untuk mendapat dunia. Itulah hakikat orang kafir, begitu eh. Jadi kita sebagai orang yang beriman adalah kita tidak bekerja. Kita bekerja. Tetapi kenapa kita bekerja? Kenapa kita belajar? Kenapa kita ada anak? Kenapa kita uh, membina kehidupan? Semua benda ni mestilah ditumpukan kepada adalah untuk meningkatkan Islam kita. Jadi maknanya kalaulah kita buat semua benda ni bukan kerana Islam maka tak ada gunanya sebab itulah Allah Subhanahu sebutkan kat sini kan hakikat dua benda iaitu hidup dunia dan juga hidup di akhirat apa dia hidup dunia Allah Taala kata wa ma hazihi alhayatud dunya dua perkara saja lahun wa laibun lahun ni apa satu benda yang tidak ada memberi apa-apa faedah lahun ni seperti kata-kata kanak-kanak kalau dalam bahasa Arabnya dia ada buat perumpamaan kat sini saya tak nak baca lah kan tapi maknanya ialah lawan seperti budak-budak tu dia buat satu-satu benda budak-budak bermain pondok ke budak-budak bermain dapur ke dia masak-masak ke itu semua tak ada apa-apa lahun saja membuang masa saja eh? satu benda yang tidak memberi apa-apa kepada kita dipanggil lahun. Lang laibun ialah satu benda yang hampir sama juga iaitu permainan dia macam menggembirakan sekejap tetapi tidak ada apa-apa pun kan dia bukan mengubah kita pun ha, gitu jadi Allah Subhanahu taala sebut kat sini hidup dunia ni hakikat dia dua saja lahun dan la'ib tapi yang sebenarnya yang sebenarnya apa iaitu wa innad daral akhirata lahiyal hayawan sebenarnya dunia sebenarnya ialah akhirat sana tu kehidupan akhirat alam akhirat darul akhirah rumah akhirat itu itulah hayawan hayawan tu dalam bahasa Melayunya binatang tapi sebenarnya bukan binatang hayawan ni ialah berasal daripada hayyun hayyun ni ialah maknanya benda hidup nah, jadi hmm, bila satu tu benda hidup benda-benda yang hidup dinamakan sebagai hayawan dalam bahasa Arab <coughs> dalam bahasa Arab mana dia benda-benda yang hidup. Jadi kalau ikutnya manusia pun haiwan juga. Sebab manusia pun benda hidup. Tapi Allah Subhanahu taala nak nak beritahu kat sini kan. Sebenarnya yang hidup tu, yang kekal tu, yang sebenar-benarnya kehidupan sebenarnya lah kehidupan akhirat. Jadi oleh kerana itulah kita ni kita ni sebagai manusia ni kita naklah tahu kan bahawa kita semua mati, semua orang tahu bahawa dia akan mati. Mati pergi ke mana? Mati pergi ke akhirat. Akhirat ada mati, akhirat tak ada mati. Jadi sebab itulah Allah SWT nak ingatkan berkali-kali kita bahawa sebenarnya dunia ni tak ada apa-apa jadi kalau kita kena penyiasaan kalau kita kena ujian kerana iman kita maka jangan risau jangan risau kan sebab apa? semuanya akan diberikan pahala di akhirat nanti Allah SWT akan berikan pahala di atas kesabaran kita jadi Allah SWT kata laukanu ya'lamun kalau lah mereka ni mengetahui tapi ramai manusia tidak mengetahui faiza rakibu faiza rakibu fil fulki da'a allah mukhlisin lahudin. Allah Taala ceritakan selepas daripada itu iaitu ayat 65 sekarang eh ayat 65 surah al kabut ini ayat Kita ni masih muka surat 404 eh. Ha siapa-siapa yang ada Quran sila buka muka surat 404 404 Al-Quran eh muka surat Al-Quran bukan muka surat tafsir bukan muka surat Al-Quran. Jadi sila buka saya itu Allah Taala sebutkan sifat-sifat orang yang tidak faham ni. Orang yang tidak tahu ni orang yang tidak orang kata tidak tidak mempunyai pengetahuan tentang akhirat. Tak faham mindset dia tak betul sebenarnya. Allah Taala kata apa? iaitu apabila mereka ni ni naik perahu, naik sampan, naik kapal dan sebagainya, naik apa-apa yang di laut. Fil fulki da'a Allah mukhlisin lahudin, kan? Yaitu iaitu apa? Yaitu keadaan yang Allah Taala sebut ni, iaitu apabila datang gelombang besar. Bila datang ribut, bila datang kesusahanlah. Ah ha, secara umumnya iaitu sama ada naik perahu ke, tak naik perahu ke, tapi manusia ni, apabila mereka ni, ni menghadapi kesusahan, dalam hidup mereka, ha, kan, yang Allah Ta'ala cerita, sebagai contoh di sini, ialah, permisalannya, apabila mereka ni, naik perahu, naik kapal, naik bot, dan sebagainya di lautan, maka, sebab bot ni, ni, ataupun lautan, pada masa tu, Allah Ta'ala tak cerita lagi, naik kapal terbang kan, ha, jadi sama lah juga, kita sekarang ni, naik kapal terbang, tiba-tiba katakan, oh, apa, pun ribu kuat atas sana kan ataupun dan sebagainya lah kan kapal tu bantu bergoyang manusia akan takut eh sebab apa kalau jatuh mereka tahu mereka akan mati jadi ya, dalam laut macam tu juga eh dalam laut ni apa di bawah ni kan ikan ni macam-macam jos sebesar-besar kan akan boleh makan semua mereka ni kan kalau mereka jatuh dalam laut nak pergi ke mana lagi kan sejuk pula kan tengoklah kan apa yang berlaku kepada titanic ke kan apa ramai yang mati kan ribu mati jadi makna di sini kan Allah Taala kata sini ceritakan keadaan mereka bila keadaan terdesak ni manusia ni, ni maka dia akan berdoa kepada Allah mukhlisin lahuddin macam nak jadi baiklah nak jadi baiklah nak jadi baik kan mukhlisin mana ikhlas kepada agama saja ikhlas hanya berdoa kepada Allah taala saja tapi Allah taala sebut tengok kan falamma najahum apabila Allah taala selamatkan mereka ilal bari ke daratan ha ini kalau laut lah kalau tak lautnya kalau mana naik kapal terbang mendarat lah kan ha, bila dah mendarat izahum yushrikun tiba-tiba mereka ni syirik kembali tengoklah maknanya manusia ni tak boleh uh, tak boleh nak kata apa ni kan tak boleh percaya sangat dalam keadaan susah mereka ni macam ni tapi bila dah senang kembali mereka akan jadi jahat kembali engkar kembali dan sebagainya jadi Allah Taala kata liyakfuru bima atainahum wal yatamattu jadi lam kat sini Allah Taala yang ada sebut lam kat sini liyakfuru <Sessizia> <Sessizia> kalau ikutnya kan, supaya mereka itu Uh, mengkufuri, bukan, bukan maksud macam tu lam kat sini, ada ulama kata ialah, dipanggil lamu ala akibah dipanggil. lamu ala akibah ni ertinya kat sini macam ni, kalau ikut ertinya iaitu, oleh sebab syirik mereka itulah, maka mereka itu kufur, maknanya hasil daripada syirik mereka tu, mereka kufur dengan apa yang kami berikan kepada mereka, itu maksud dia itu sebagaimana uh, yang disebutkan oleh uh, ahli tafsir uh, maksud dia ialah tetapi, ada satu lagi. Ada satu lagi. Uh, kumpulan ulama' tafsir mengatakan bahawa lam kat sini ialah sama seperti lamul amri. Lamul amri ni apa? Apa benda? Iaitu, Allah Taala kata, "Aku ha, kufurlah kamu. aku ha, Kufurlah kamu dengan apa yang aku berikan. Apa yang kami berikan kepada mereka. Kufurlah mereka tu kufur-kufur. Waliya tamat tau. Ada yang bacaan, sebagaimana kata uh, tafsir jalan lain, dia kata, bukan dia baca, waliya tamat tau. Tapi, dibaca dengan, wal yatamatta'u lam tu jadi ertinya dia akan jadi lain sikit iaitu amra wal yatamatta'u ha seronoklah kamu seronoklah kamu ha dan ha, kufurlah kamu dengan apa yang kami beri itu dua makna lah kan eh perkataan uh, yang disebutkan oleh ulama tafsir jadi memberi makna kat sini kan kalau makna awal itu ialah hasil daripada syirik itu mereka itu kufur dengan Allah Subhanahu Wa Taala dan mereka itu hanya berseronok saja hidup atas dunia ni. itu satu makna yang pertama makna yang kedua ialah ha kufurlah kamu aku kufurlah kamu ah ha, syiriklah kamu ha, sono sono itu adalah suruhan tapi bukan suruhan sebenar tapi ialah suruhan sebagai sebagaimana kita suruh kan ha kata panjat lagi panjat lagi panjat lagi maknanya budak tu kan nak panjat pokok pokok tu pokok betik ha pokok betik ni kalau panjat patah lah dia kan mana kuat ha jadi panjat lagi panjat lagi maknanya suruhan tapi suruhan bukan suruhan nak suruh tapi suruhan nak marah ha gitu kan ha jadi kat sini tu ada dua makna yang disebutkan oleh ulama tafsir reti di sini kan sama ada lamul akibah ataupun lamul amri jadi ha, kufur lah kamu ataupun oleh kerana syirik kamu tu maka mereka tu kufur dengan apa yang kami berikan dan mereka tu hanya berseronok-seronok saja fasau faya'lamun nescaya nanti mereka akan tahulah bahawa perbuatan itu apa yang mereka buat itu sebenarnya adalah salah kemudian awalam yarau, Allah Ta'ala sebut lagi tak habis lagi yang sebut tentang uh, nikmat Allah Subhanahu Wa Taala yang diberikan kepada manusia ni. Dan secara khususnya iaitu apa yang berlaku kepada orang Arab ni. Orang Arab Quraisy yang ada di hadapan Nabi ni ni iaitu apa Allah Taala sebut awalam yarau anna ja'alna haraman amina. Orang Arab Quraisy ni yang Nabi berada, Nabi dakwah mereka ni, mereka ni berada di mana? Iaitu di tanah Mekah. Mekah ni apa special dia? Di seluruh tanah Arab yang besar tu kan. Manusia ni apa benda? Tengok yang disebutkan di situ itu. Wa yutakhattaf nas min haulihim. Manusia yutakhattaf ni iaitu menyambar kalau ikut dalam bahasa makna asalnya. Seperti mana helang tu kan dia menyambar ikan tu kan. Jadi begitulah manusia-manusia pada masa tu yang tidak di tanah di tanah haram ni, tanah Mekah ni kan. Mereka ni seolah macam disambar. Iaitu apa? Mereka ini diragut, mereka ini dirampas barang-barang mereka, mereka ini dibunuh, mereka ini di kalau perempuannya di macam-macam lah dibuat benda-benda kan. Jadi maknanya apa yang berlaku di luar tanah Arab, di luar tanah haram ni ni, ialah sangat dahsyat. Tetapi manusia yang berada di tanah haram ni ni, iaitu orang Mekah ni, orang Quraisy ni kan, mereka ni aman. Tak ada orang berani buat benda tu. Jadi sebab itulah dinamakan haraman aminan. Eh, walaupun mereka ni bukannya ramai, kalau maknanya kalau diserang habis ni oleh orang Arab, orang Arab lain ni, tapi Arab Quraisy ni terpelihara Allah Taala campurkan benda tu. Jadi Allah Ta'ala uh, sebutkanlah benda ni. Bukan ke kami telah jadikan. Kamu tak tengok ke apa yang berlaku di keliling ni? Teruknya, dahsyatnya kan. Tapi kamu ni semua selamat. Kamu ni tak ada masalah kan. Kamu ni aman. Even kalau orang tu jahat, dia akan masuk tanah haram, dia akan selamat. Orang tak berani kacau dia. Walaupun dia ni pembunuh. Maksudnya tak dibuat apa-apa. Ini sejak zaman sebelum daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam lagi eh. Bukannya sebab Islam, bukan sebabnya kerana ajaran Islam cuma mak, mak Tak. sebelum daripada itu lagi. Ini daripada Nabi Ibrahim alaihi salam. Jadi keadaan macam ini Allah Taala tanya mereka afabil batili yu'minun wa bi ni'matillah yakfurun tapi kamu tetap juga nak beriman dengan berhala-berhala tu. Ha, jadi iaitu, jadi jadi Allah sebut afa bil batil yu'minun kamu beriman dengan batil. Batil tu ialah makna berhala-berhala tu. Tapi wa bi ni'matillah yakfurun. Jadi kita juga macam tu lah juga sekarang ni kan. Kita ni dapat keamanan kadang-kadang. negara kita alhamdulillah. Negara kita tak ada covid. Ada covid pun ada sikit-sikit kan. Masya Allah tak seperti mana di, di India, di Amerika, di China, di Afrika ke mana kan dahsyat kan setengah-setengah negeri tu kan di Itali di Sepanyol tapi di negeri kita Alhamdulillah aman kan jadi sepatutnya kita kena rasai benda ni kan ini adalah pemberian Allah Subhanahu SWT COVID-19 siapa boleh tahu kan siapa boleh macam mana dia merebok kita hanya mampu tutup muka kita hanya mampu buat penjarakan sosial kan penjarakan fizikal dan sebagainya tapi kita mana tahu dia, dia nak melompat ke mana kan tengok-tengok dia merebak merebak dengan cepat pula lah 10 kali ganda pula lah di, di kedah sana kan jadi maknanya kat sini kan kita tak nak kontrol kita boleh kontrol kita boleh cuba kan tetapi Allah subhanahu wa ta'ala boleh lebih kontrol lagi Allah ta'ala boleh kirimkan kuman apa benda lagi kan lepas daripada ni Allah ta'ala boleh buat apa saja kan kalau dia nak buat ni inna huwa ala kulli syai'in qadir Allah ta'ala mampu kan tapi Allah ta'ala beri keamanan pada kita jadi sebab itulah adakah kita ni akan nak beriman nak percaya kepada benda-benda yang yang tak patut percaya afabil batil yu'minun Allah Taala kata tu Allah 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 Taala sebut tu kan nak percaya kepada batil ke kan, nak percaya kepada Allah ha, jadi waman man azlamu Allah Taala kata sebut ni. Kan. siapa kau yang lebih zalim lagi siapa lebih zalim lagi mimman iftara 'ala Allah kadhiba daripada orang yang mendustai Allah mengata-ngata kepada Allah kan kata Allah tak kata pun dia kata ha, ni Allah kata kan ha, maknanya mengada-ngadalah satu benda yang mana yang bukan uh, bukan datang daripada Allah au kazzaba bil haqqi ataupun siapa yang paling teruk lagi daripada orang yang mendustai al haq al haq sini kalau ikut tafsirnya ialah an nabiyyu iaitu Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan juga al quran mana siapa lagi yang lebih teruk daripada orang yang mendustai al quran mendustai apa yang ada dalam al quran mendustai isi al quran mendustai Islamlah pada hari ini dan siapa yang lebih teruk lagi tak ada itulah orang paling zalim sekali jadi Allah Ta'ala menggunakan perkataan paling zalim. Eh? Azlam. Azlam. Paling zalim. Eh? Maknanya Makananya kat sini kan. Zalim bukan maknanya rosakkan orang, bunuh orang saja, bunuh kucing, bunuh binatang, bunuh benda-benda. Bukan. Itu zalim juga nama dia kan. Tapi siapa yang lebih zalim lagi daripada orang yang mendustai Islam? Jadi Allah Ta'ala tanya kan. Jadi kita kena ingat lah bahawa maknanya perkataan zalim ni bukan ertinya maknanya seseorang itu hanyalah mengacau harta orang. Mengacau milik orang membinasakan manusia lain bukan tapi zalim juga ialah apa, -apa orang tu mendustai Islam seterusnya Allah Subhanahu taala kata yang terakhirlah kat sini kan Allah Taala sebut yang terakhir iaitu kita baca wallazina jahadu fina lanahdiyannahum subulana wallazina jahadu fina lanahdiyannahum subulana wa innallaha ma'al muhsinin. Ayat yang terakhir daripada soal angkabut ini iaitu Allah Taala sebutkanlah iaitu pentingnya usaha untuk mendapat hidayat. Eh? Itulah key word dia, iaitu kalau kita, Allah Ta'ala boleh beri hidayat kepada siapa-siapa saja yang dia nak. Kan? Tetapi, Allah Ta'ala boleh beri petunjuk, Allah Ta'ala boleh alurkan, salurkan kita ni, tapi dia memerlukan usaha daripada kita. Sebab itulah usaha itu nama dia, mujahadah. Jadi Allah Ta'ala sebut kat sini, وَالَّذِي نَجَهَدُوا fina Orang yang berusaha. mujahadah ni ertinya adalah berusaha bersungguh-sungguh eh? ha, sampai kepada tahap di mana kita tidak mampu lagi nak buat lebih daripada itu lagi jadi itulah makna usaha jadi kalau kita hanya memberi uh, usaha kita dah sedikit saja kan uh, sekadar-kadar saja kadak. usaha untuk Islam ni sekadar-kadar tapi usaha untuk benda lain bersungguh-sungguh itu tak betul ha, jadi sepatutnya ialah apa? kita kena usaha untuk Islam ni kena usaha bersungguh-sungguh ha, bersungguh-sungguh untuk usaha untuk Islam eh? ha, sampai dinamakan sebagai mujahadah barulah pada ketika itu lanah di Allah Taala kata dia akan tunjukkan jalan untuk kepadanya untuk sampai kepadanya ha, jadi kita minta kepada Allah Subhanahu taala setiap hari ihdinas siratal mustaqim ihdinas siratal mustaqim jadi permintaan kita itu itu adalah permintaan doa daripada kita tapi di samping itu ayat ini aplikasi kepada ayat ini, iaitu apa kena bermujahadah eh ha, bagulah Allah Taala kata lanah subulana jadi dia, dia ada syarat tu Ha, kalau tidak berusaha hanya hanya nak nak harapkan Allah Taala beri ha, tak boleh Mesti kena ada usaha mujahadah eh. Jadi insyaallah kita tamatlah surah Ar-Rum, Al surah Al-Ankabut minta maaf. Kita akan masuk pula kepada surah Ar-Rum insyaallah. Okey, jadi surah Ar-Rum ni, surah Ar-Rum ni adalah uh, surah uh, yang mana Allah Subhanahu Wa Taala surahnya adalah makiyah. Surah ni turunkan di Mekah. Uh, dan uh, turun ini selepas daripada Surah An al Ansharqah. -In uh, surah ini turun uh, uh, sempena dengan apa ni? Ada pada awal-awalnya, awal-awal Surah ini uh, dia ada sempenanya, iaitu ada sebab nuzulnya yang berkaitan dengan peristiwa yang berlaku uh, di antara dua kuasa besar pada masa itu. Uh, dua kuasa besar pada masa itu ialah Rom dan juga Farsi. Yang lain tu kecil-kecil. Orang Arab ni tak ada apa-apa. Kalau ikutnya pada masa tu. Ha, jadi Allah SWT tak turunkan Nabi kita, Nabi Muhammad SAW daripada Rum ataupun orang Parsi. Tapi Allah Taala kirimkan daripada kalangan Arab. Dan Arab pada masa tu berada seolah-olahnya lah. Di tengah-tengah di antara Rum dan juga Parsi. Jadi kita ada Rum, kita ada Parsi, dua kawasan besar sangat-sangat besar pada masa tu. Tak adalah. Kalau sekarang ni nak kata Amerika ke, nak kata Rusia, Eropah ke, katalah kan. Tapi maknanya... Dua kuasa tu... Dia bertarung pada masa tu. Sekali yang ni menang... Sekali yang ni kalah... Sekali yang ni menang... Sekali yang kalah. Jadi apa yang berlaku? Ialah... Apa yang berlaku ialah... Sekali pada masa tu... Berlakulah... Aa, kekalahan. Aa, kekalahan apa? Orang Rom. Jadi orang Rom ni... Dia ahli kitab. Dia Kristian. Orang Farsi. Dia ni semua hapi. Kufur lah eh. Jadi maknanya ni... Kedua-dua tu kufur sebenarnya. Kedua-dua eh? tu kufur. Tetapi... Orang... Kristian ni, dia ni lebih dekat kepada orang Islam Dari segi hatinya Sebab apa? Sebab mereka ni ahli kitab eh, Walaupun dah menyeleweng eh, Tapi mereka ni ahli kitab Yang Farsi ni semua hapi, dekat hatinya Kepada orang Quraish Jadi orang Quraish ni ni sangat gembira Bila orang Farsi ni menang Farsi menang, mengalahkan Orang Rom, aa, dia gembira lah aa, Mereka pun, jadi mereka pun panggil Abu Bakar pada masa tu Mereka panggil, Abu Bakar dia kata Mari kita bertaruh, dia kata Ha, jadi bila turun ayat ni, ayat ni turun dia kata apa ni kan dah kalah dah. Kan? Ha, orang Rom dah kalah dah. Ha, jadi tapi lepas daripada tu dia kata apa? dalam ayat ni kita akan baca kan sebentar lagi kan. Yaitu dia kata kan auzubillahi minasyaitonirrajim alif lam mim mula-mula alif lam mim itu dipanggil uh, ayat apa ni apa ni huruf-huruf tahji iaitu Uh, uh, su, uh, apa ni huruf-huruf yang maknanya ada banyak pertikaian uh, per, per perselisihan ulama lah dalam memberi makna kepadanya. Tapi kalau mengikut uh, dalam tafsir jalan lain, makna yang paling kuat ialah Allahu a'lam bi muradihi. Allah Taala saja yang tahu makna dia. Tapi kalau mengikut tafsir al-wasid, dia kata ialah maksud dia, maksud yang kuat, uh, pendapat yang kuat ialah mengatakan iaitu huruf-huruf ini nak mencabar orang Arab bahawa Quran itu turun dengan menggunakan huruf-huruf yang yang digunakan oleh mereka. Yang digunakan oleh orang Arab iaitu alif ba ta semua kan sampai kepada habis kan. Ha, tetapi kenapa orang Arab tak boleh juga nak buat? Sedangkan Quran ini memang tak bukan ada huruf lain, bukan ada hurufnya, bukan ada huruf ce macam kita guna kan. Kita guna sekarang huruf ce, hurufnya nge kan macam-macam yang tak ada yang tak ada dalam huruf Arab yang asal. Ha, jadi maknanya kat sini orang dia kata Quran itu turun dalam huruf ni lah. Tapi kenapa awak tak boleh nak buat? Ah, ha, gitu Itu menurut Tafsir Al-Wasilah. Tapi tak apa. Kita dah bincangkan benda ni sebelum daripada ni. Dalam sejak daripada Alif Lamim lagi. Ha, daripada Al-Baqarah lagi kan. Ha, jadi sekarang kita pergi kepada surah ni. Iaitu Allah Ta'ala sebutkan mula-mula ni. batir rum. Ha. Dia kalah dah rum. Rum dah kalah dah. Gitu. Guli batir rum. Dia kalau gulaba maknanya menang. Kalau guli maknanya kalah. Ha, itu bahasa Arab kan. Jaga-jaga sikit. Maksudnya gulaba menang. Guli kalah. Ha gitu eh. Ruli batir rum, rum dah kalah dah. Fi adnal ardi wa hum min ba'di ghalabihim sayaghlibun. Yaitu di adnal ardi. Adnal ardi ni, adna ni dalam setengah tafsir dia kata akrab. Akrab ni ertinya yang paling dekat, yang dekat. Dekat apa tu? Ha, jadi ulama-ulama dulu dia kata ialah dekat dekat dengan tanah Arab sebab peperangan tu berlaku di uh, tanah Arab. Ha, dekat dengan tanah Arab, bukan di tanah Arab, tapi di tanah hampir iaitu di dekat dengan Basra sana iaitu utara Hijaz itu. Kan dekatlah dengan tanah Arab kalau ikutnya lah kan. Eh. Ha. Tapi kat sini ha, ada beberapa tafsiran lain insya-Allah saya akan cuba explain kan uh, sebab pada masa tu belum ada lagi uh, kajian ke Uh, geografi ke saintifik ke dan sebagainya kan tapi sekarang ni bila manusia ni dah buat nah, kajian saintifik dan sebagainya akhirnya akhirnya kan mereka memberi satu tafsiran makna lain kepada adna sebab ikutnya adna ni ialah rendah ha, jadi rendah eh rendah jadi rendah ni kalau dulu rendah ni maknanya dekat tapi sekarang ni dalam tafsiran moden pula dia kata selepas ambil kajian oleh kerana peperangan itu berlaku di laut mati kawasan laut mati kawasan laut mati ni ialah kawasan yang paling rendah di dalam dunia ni ha dalam dunia kan dia tinggi kan ha, kita ada tinggi tinggi tu guna everest kan tapi ada rendah tanah yang rendah tanah yang paling rendah sekali ialah dekat laut mati jadi rendah sebab itulah kawasan tu saya pernah pergi dulu tempatnya adalah sangat panas walaupun musim sejuk dia panas juga sebab ni paling rendah jadi dalam segi ukuran, ukuran dia ukuran dia lah tanah sempat tu ialah tanah paling rendah sekali dalam dunia ni ha, jadi sebab tu dia kata adnal ardi dan perang tu, tu pada masa tu berlaku di situ ha, itu adalah mukjizat jadi sebab tu kita katakan al-Quran ini boleh uh, memberi makna yang uh, apa ni mengikut zaman eh kalau zaman ni oh zaman ni oh adnan ni boleh pakai tu mungkin akan datang lagi ada banyak lagi la perkataan-perkataan lain yang boleh memberi penafsiran kan berdasarkan kepada jumpuan-jumpuan sains dan sebagainya. Jadi kita jangan lah, makna tafsiran tu tu tidak salah dan al-Quran ni sesuai untuk semua zaman. Jadi berlakulah peperangan tu di situ mengikut ahli sejarahnya maka pada ketika itulah pun wahum mimba digolahiim saya kelibun. Tapi selepas daripada mereka kalah ni ni Allah Taala kata mereka akan menang, akan menang kembali. Dikalahkan Rom dah, kalah dah. Tapi selepas kalahnya mereka kemenang balik. Kalah tu di mana tadi? Di Adnal Ardi. Ha, jadi, yang penting kat sini ialah ketika ayat ni turun, apakah yang dikatakan oleh orang kafir Quraisy kepada uh, Abu Bakar? Yang panggil main Abu Bakar sini. Abu Bakar dia kata, kamu kata bahawa apa ni, ni akan kalah. Uh, uh, uh apa ni, Persia uh, akan kalah. Farsi akan kalah. Sekarang ni mereka menang. Kamu katakan kalah. Quran kamu kata kalah amai kita bertaruh jadi bertaruh lah pada masa tu bertaruh tu tak diharamkan lagi diriwayatkan dalam tafsir al-wasid dia kata jadi tak, jadi Abu Waqar pun bertaruh lah dengan orang-orang Quraish ni bertaruh ni sampailah tujuh tahun sampai tujuh tahun tengok-tengok mereka mucat balik eh tujuh tahun tak ada apa-apa pun tengok kamu kalah tak dia kata tengok dalam bahasa Arab bid'ai fi bid'ai sinin ha. bid'ai ni ialah perkataan bahasa Arab di antara Uh, apa ni tiga sehingga sebelum sepuluh makna sembilan lah ha, sebelum sepuluh ni kalau masuk sepuluh tak boleh pakai lah itu dah bukan beda'i dah eh. itu pun asyarah lah, eh. jadi beda ini di antara tiga hingga sembilan jadi mereka pun bertaruh tengok-tengok sampai pada hujung tahun yang ke sembilan nak masuk yang ke sepuluh tiba-tiba datang lah uh, apa ni orang datang daripada Syam mengatakan uh, Rom telah berjaya mengalahkan Farsi jadi makna kat sini Quran ini telah menunjukkan satu menjadi satu mujizat lah. Salah satu mujizat itu dia menceritakan satu benda yang akan berlaku Sebab tu ada sa kat situ kan. Saya ghalibun mereka ni akan menang. Jadi sa ni perkataan sa ni ni ialah menunjukkan akan. Akan tengok-tengok dia betul-betul berlaku fi bid'ah ini dalam beberapa tahun iaitu bid'ah ini. So, kita nak terjemah lah bid'ah ini kan. Maknanya di antara 3 hingga 9 tak sampai 10. Lillahil amru min qablu wa min ba'di. Tapi itulah kesimpulan dia. Iaitu ialah semua urusan sebenarnya adalah serah kepada Allah. Min qablu wa min ba'lu. Sebelum selepas ke, sepatutnya ialah itu yang kita kena yakin. Menang kalah tu ialah okey sesuatu benda. Tetapi yang kita dapat pelajar kat sini ialah semua benda sebenarnya terserah kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Lillahil amr min qablu wa min ba'lu wa yawma izin yafrahul mu'minun. Pada hari itu, iaitu pada hari apa? Pada hari kemenangan orang-orang Rom ke atas orang Farsi pada masa itu gembira lah orang yang beriman. Kenapa pun mereka gembira? Bina Nah, ayat terakhir, ayat kelima daripada surah Rom ni iaitu binasrillah. Kenapa? Kemenangan daripada Allah Subhanahu Wa Taala yang yang suruh menyesha. Allah Taala boleh tolong siapa yang dia nak. Nak tolong Farsi ke, nak tolong orang Rom ke. Allah Taala nak bagi nak bagi mindset kat kita kat sini kan. Iaitu apa kan? Allah Taala nanti boleh tolong orang yang beriman. Sekarang orang beriman apa yang berlaku di Mekah? Mereka ni ditindas, mereka ni dizalimi. Tapi Allah Taala boleh tolong. Yang suruh man Allah Taala boleh tolong siapa-siapa yang dikehendaki. Kemudian wa huwal azizur rahim sebab apa dia? Aziz. Dia sangat perkasa. Kemudian dia ni rahim. Tapi dalam masa yang sama dia adalah rahim Terima kasih sayang. Ha, jadi setakat tu insya-Allah kita akan bersambung esok insya-Allah dalam dalam sesi yang sama waktu yang sama insya-Allah 6 5 minit eh kita akan bermula pada pukul 6.05 minit siapa yang ketinggalan tak apa insyaallah boleh rewind balik ha jangan lupa untuk share dengan semua kawan-kawan dengan semua sahabat eh dengan semua tempat ha. di mana-mana saja ha boleh dalam ruang-ruang dalam web mana pun insyaallah kan ha dalam you punya IG dalam you punya uh, Facebook ke sila share insyaallah tak ada kena bayar apa-apa free insyaallah kita jumpa lagi esok insyaallah pada muka surat 405. Dan jangan lupa insya-Allah uh, dan sa saya jugalah jangan lupa saya akan kita akan ceritakan apakah tema surah Ar-Rum ini secara keseluruhannya insya-Allah. Aku laqul ya azza wa astaghfirullah alazim li wa lakum wa billahi tawfiq wal hidayah wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Subhanakallahumma wa bihamdik nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Bismillahirrahmanirrahim. Wal asri innal insana lafi khusr illa allazina amanu wa amilus وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر